لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك كمي من ينبوت panggilanmu Allah panggilanmu tiada sekutu bagimu sesungguhnya nikmatmu dan pujian dan kerajaanmu tiada syirik kepadamu Al-Fatihah A'udhu billahi minas syaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawm Al-Din Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ihdina Surat Al-Mustaqim Surat Al-Ladhina An'amta Alayhim Ghayri Al-Maghdubi Alayhim Waradhalin Amin Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq wan nasil haqq bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqq qadri wa miqdaril azim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tibbil qulub wa dawa'iha wa 'afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absar wa dhiya'iha. Qulu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad. Tuan pengerusi, pimpinan masjid, jawatan kuasa pengurus dan pentadbiran Masjid Jami' Al-Hidayah. Tuan-tuan, ayah-ayah muslimin dan muslimat, tetamu-tetamu Allah, barisan media yang bertugas dari Kementerian Multimedia. Alhamdulillah. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin dan muslimat, tuan-tuan, ayah-ayah, tetamu-tetamu Allah yang dipilih, yang disebut dan dijemput oleh Allah untuk berada nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid, untuk seketika kita memberikan ruang. Ruang apa? Ruang pengecajan. We are charging our iman. Sebagaimana yang kita sebut pada pertemuan yang lalu, Allah buat solat ketika Nabi sakit, Nabi tercedera, Nabi terluka, Nabi hampir tewas dalam perjuangan di dunia. Ketika usia Nabi berusia 50-51 tahun, Amul Huzni, tahun di mana Nabi diuji dengan penuh ujian yang sangat berat dan dahsyat. Ketahun itulah tuan-tuan, Allah matikan Sayyidina Khadijah dan Allah matikan juga Abu Talib.
Maka dalam keadaan Nabi lemah, hampir tewas dalam dakwah, terkapai-kapai, terhuyung-hayang, umpama Nabi berada di atas kapal Bahtera, ombaknya sangat dahsyat, hampir karam, nak berpaut dekat mana ni? Maka ketika itulah Allah mengangkat, Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram, minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas sami'ul basir. Surakallahul azim. Ketika Nabi berduka, Nabi tercedera dan Nabi terluka, air mata mengalir di atas bumi yang bernama dunia, Allah hantar malaikat Jibril AS, wahai Jibril, engkau angkat Nabiku, dia sedang menangis, dia sedang terluka, dia sedang tercedera, dia sedang diuji dengan ujian yang sangat berat di dunia. Yarfa', Allah angkat Nabi Muhammad, yarfa' is asra bi'abdih. Ketika Nabi diangkat ketika itu, tuan-tuan, Allah sedang merehat dan merawat, R&R. Maka peristiwa Al-Isra' wal-Mi'raj adalah R&R. Nabi tak larat dah, Nabi tak tahu nak buat apa, sebab tak ada siapa yang nak jaga Nabi. Sayyidina Khadijah dah wafat, pak menakan Nabi dah tak ada, protector Nabi dah tak ada. Siapa nak sokong aku? Siapa nak layan aku? Siapa nak sambut tangan aku? Siapa yang nak duduk belakang aku? Aku dah tak ada siapa-siapa. Semua orang perli, semua orang sindir, semua orang kecam aku. Who is my real protector? Who is my real supporter? Pendakwah pun bertanya, ketika saya dikecam, ketika saya disaman, siapa yang nak support saya? Siapa orang pertama yang mai duduk belakang saya? Maka benda yang pertama yang Nabi duduk, tuan-tuan, Nabi bermunajat, Nabi beruzlah, ya Allah, aku sedang diuji, ya Allah, aku nak tengok siapa orang pertama yang mai duduk sebelah aku ketika aku dikecam dan aku disepak terajang oleh Arab Quraisy. Maka ketika itulah, tuan-tuan, Allah mengangkat air mata dan doa Nabi, maka Allah merehat dan merawat, naik ke langit. Bila naik ke langit, tuan-tuan, Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad, maka Allah sedang mengecas iman Nabi. Turun daripada tak sampai semalam. Keluar daripada Isyak Maghrib tu, Maghrib Isyak, tak sampai subuh, tuan-tuan, Nabi dah turun ke bumi dalam peristiwa Isra wal Mi'raj. Bila Nabi dicas iman dia, Nabi tengok syurga, Nabi jumpa nabi-nabi, Nabi dapat motivasi daripada Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, Nabi dapat program munajat perdana yang Allah buat. Kalau saya tanya tuan-tuan, sebutkan program munajat perdana yang pernah berlaku dalam hidup Nabi, jawapannya Isra wal Mi'raj. Maka kuliah maghrib ni, tuan-tuan kena anggap seperti Isra wal Mi'raj, sebab Allah sedang merehatkan tuan-tuan. Tuan-tuan tak duduk atas jalan, tuan-tuan tak kena maki, tuan-tuan tak kena horn traffic light, tuan-tuan tak ada tension di luar, tuan-tuan duduk tenang-tenang malam ni bersama Ustaz Manis. Mudah-mudahan Allah memberikan ketenangan. Bukan saya yang bagi, Allah yang memberikan ketenangan kepada tuan-tuan. Nabi turun daripada Isra wal Mi'raj tak lama, tak sampai setahun. Dalam kitab Ar-Rahiqul Makhtum, dalam kitab Sirah Nurul Yaqin diceritakan, qabla sana, before a year, maka turunlah perintah untuk Muhammad, satu Muharram detik permulaan, perkiraan tahun Islam hijrah, perpindahan Nabi dan umat Islam. Sambung. Dari kutamu ke kota Madinah. Bila turun ke langit, tuan-tuan, turun ke bumi, tak lama lepas tu baru keluar perintah turun hijrah. Pasal apa Allah buat Isra Mi'raj dulu baru hijrah? Pasal apa hijrah Nabi kena jalan kaki, sedangkan Isra wal Mi'raj naik buruk? Tak boleh ke Allah buat buruk yang sama dalam hijrah? Logically, logik akal, innallaha ala kulli syai'in qadir, Allah berkuasa atas segala sesuatu. Tapi kenapa Allah tak buat hijrah naik buruk? Dan kita nak sambut mak hijrah hujung minggu ni. So significant tajuk yang kita bincangkan. Rupanya tuan-tuan, jawapan dia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kenapa Allah tak buat hijrah menggunakan buruk? Sebab dalam Isra wal Mi'raj, Allah dah fully charge. Iman Nabi dah charge. Bila iman dah charge, hak jauh terasa dekat, yang berat terasa ringan. Macam tuan-tuan lah, bulan puasa, iman tuan-tuan di charge setakat 23 rakaat sembahyang tarawih. No problem bro. Betul tak? Cuba tuan-tuan buat lepas insya 23 rakaat sembahyang sunat, mati dulu rasanya.
Hilang dah iman kita. No, tunggu bulan puasa pula. Sallallahu alaihi Muhammad. So hidup manusia ni adalah kita kena sibuk cari bila masa aku nak charge iman aku ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tu sebagai mukadimah dia. Mukadimah pun dia 5 dah. Okey, tajuk kita malam ni tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah. Okey, saya harap tuan-tuan bersama saya malam ni kita bagi special sikit. Bukan sekat malam, setiap mai tu kau special lah untuk orang jalan baru ya. Okey, tajuk kita garis masa fitnah bangsa. Weh, macam tajuk pidato diraja ni. Okey, garis masa fitnah bangsa. Tuan-tuan dan puan-puan bersama saya. Berdirinya saya di sini disebabkan di sini memang tak ada kerusi. So kena berdirilah. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, tuan-tuan kerusi kat sana kan? Ha, memang tak boleh duduk. Okey. Saya nak bawa tuan-tuan dalam cerita perkongsian malam ni, dia ada sirah, dia ada akidah, dia ada fiqh, dia ada syariah, dia ada adab dan akhlak, dia rangkum semua. Jadi tajuk kita malam ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dan dia ada hadis tentang akhir zaman. Okey, saya nak mulakan macam ni tuan-tuan ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, cerita tentang akhir zaman ni, okey, kat sini ada poin yang saya buat. Okey, ada tertulis perkataan fitnah ataupun sallallahu alaihi Muhammad fatana ataupun fitan dalam kitab Al-Fitan karangan Syekh Imam bin Nuaim, Nuaim bin Hammad. Fitan ataupun fatana bermaksud tarikan, godaan, tolakan, gangguan, kedahsyatan yang berlaku dan peristiwa yang berulang. Itu disebut sebagai fitan ataupun gangguan dan menghasilkan perkataan fitnah. So fitnah ni adalah satu gangguan, tarikan supaya kita tak jadi main masjid, tak jadi jumpa Allah, tak jadi semayang, tak jadi zikir. Bila benda baik tak jadi, ada benda yang menarik. That is the meaning of fitan. Itu secara lugah, secara bahasa ataupun kita kata secara basically. Boleh? Allahumma salli ala Muhammad. So fitnah akhir zaman ni tuan-tuan, dia boleh tengok dengan beberapa benda. Okay, fitnah akhir zaman. Sebab apa saya ambil tajuk ni? Sebab kita akan sampai kepada tajuk fitnah bangsa. Sallallahu alaihi Muhammad. Dan bangsa yang kita nak tengok pada malam ni tuan-tuan adalah satu-satunya bangsa yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menjadi signal dan indikator kepada berlakunya kiamat dan berlakunya dajjal. Iaitulah tidak lain dan tidak bukan adalah Arab. Dan kita baru habis selesai Zulhijjah dan nak masuk Muharram. So tajuk ni saya rasa significant. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Okey. Tentang akhir zaman ni tuan-tuan, Allahumma salli ala Muhammad. Salah satu komponen yang terlibat langsung dalam peristiwa akhir zaman ataupun salah satu tanda akhir zaman ni, nak tengok akhir zaman ni bila, tengok dekat ada beberapa benda. Yang pertama orang. Tanda kiamat ataupun tanda akhir zaman boleh tengok kepada beberapa benda. Yang pertama tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, kita kata tanda. Sakar ni. Ni bukan perli . Okey, tanda akhir zaman kita boleh tengok kepada beberapa aspek. Yang pertama tengok kepada orang ataupun individu. Sallallahu alaihi Muhammad ataupun bangsa ataupun negara. Okey. Ini tanda akhir zaman yang pertama. Kita boleh tengok kepada individu kita lah. Kan kita belajar akhir zaman, tanda akhir zaman bila anak jadi tuan kepada mak. Bila orang bila mak melahirkan tuan, bila orang mendewa-dewakan dunia, bila orang mendewa-dewakan muzik, bila orang anak muda menyembah berhala, berhala moden, bila anak muda melakukan maksiat secara terang-terangan, dicabut rasa malu. Dulu nak buat dosa seorang-seorang, sekarang buat dosa live. Saya tengah buat dosa ni. Dulu buat dosa senyap-senyap, cari pintu, cari tembok, cari jambatan. Dulu zamanlah live. Lagi ramai orang tengok, lagi best. Itu zaman dia. Sallallahu alaihi Muhammad. So individu. Bangsa, salah satu bangsanya adalah Arab yang kita nak tengok sekali lagi, yang saya nak bawa main tajuk kita malam ni. Sallallahu alaihi Muhammad. Dan negara-negara yang berperang, yang terlibat langsung, siapakah negara yang bila saya sebut sekali lagi, tuan-tuan tengok, nak tahu Al-Mahdi keluar bila, nak tahu Dajjal keluar bila, negara tu menjadi tempat target kita.
Ini bukan saya kata ni. Kita sebut balik apa yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, tanda akhir zaman kita boleh tengok kepada alam. Alam ni kejadian. Sallallahu alaihi Muhammad. Alam kejadian banjir, benda yang pelik-pelik. Dulu benda yang pelik-pelik ni gempa bumi, kita kata tsunami, benda yang sangat jauh dengan kita. Tapi sekarang benda yang lagi pelik dan paling pelik depan mata. Betul tak? Dulu benda yang sangat-sangat dahsyat ni tuan-tuan, sallallahu alaihi Muhammad, termasuk di Pulau Pinang. Mustahil Pulau Pinang boleh banjir. Negara yang berada di pulau, mustahil kita fikir logik. Sallallahu alaihi Muhammad. Dan Selangor KL, tempat yang paling banyak signal bila berlakunya amaran tsunami dan banjir. Tapi di KL dan Selangor lah yang paling kerap banjir. Lagi canggih teknologi manusia, lagi banyak musibah Allah bagi. So kecanggihan manusia tidak mampu menyelamatkan dan tidak mampu melawan kecanggihan Allah Azza wa Jalla. Semua akur dan tunduk. Hang canggih tak mana pun sistem Muhammad sallallahu alaihi Muhammad kepada alam. Tanda akhir zaman yang ketiga kita boleh tengok kepada tuan-tuan, Allah sallallahu alaihi Muhammad, kepada zaman. Okey, kita boleh tengok zaman bermula zaman nubuwah, zaman khalifah, zaman manhaj nubuwah, zaman khulafa ar-rasyidin, zaman Umayyah, zaman Abbasiyah, zaman Turki Utsmaniyah, sehinggalah zaman kita mulkan Jabariyah ataupun mulkan Jabrian, raja-raja yang sombong, pemimpin-pemimpin yang memakan dan melahap wang rakyat, harta rakyat. Ni zaman sekarang. So akhir zaman boleh lihat pada zaman, the changing of face. Allahumma salli ala Muhammad. Ini antara tanda-tanda yang kita boleh tengok tuan-tuan. Benda yang boleh disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah inilah benda-benda yang kita tengok keliling kelalang kita, yang boleh terlibat, yang akan terlibat, yang sedang terlibat dalam peristiwa akhir zaman. Okey, itu sebagai mukadimahnya. Jadi malam ni saya nak bawa tuan-tuan, Allahumma salli alaihi Muhammad, dan bangsa, salah satu tajuk kita malam ni, macam mana bangsa Arab tu menjadi tanda akhir zaman yang kita boleh tahu Imam Mahdi dan juga kiamat tu berlaku bila. Salah satu kita nak tengok pada bangsa Arab. Bila cerita tentang bangsa Arab tuan-tuan, saya nak bawa tuan-tuan bermula sejarah awal bangsa Arab. So Arab awal zaman, Arab pertengahan zaman dan Arab akhir zaman. Kenapa Nabi mencelakakan bangsa Arab? Sallallahu alaihi Muhammad. Dalam kitab hadis akhir zaman, Bidayah wa Nihayah fil Fitan wal Malahim, kan Ibnu Kathir, wailul lil arabi min syarri qad iqtaraba. Nabi kata akhir zaman nanti, satu zaman, satu ketika, celakalah kalian bangsa Arab. Sallallahu alaihi Muhammad. Kenapa? Sebab ketika itu kerosakan semakin mendekat. Dan hari ini kita boleh tengok antara bangsa-bangsa Arab tuan-tuan, semua berlumba-lumba untuk mencapai dan menjadi negara paling kaya. Itu sama juga salah satu tanda Sallallahu alaihi Muhammad. Satu. Dan yang kedua, bangsa Arab akan kembali menjadi bangsa yang paling hina. Sedangkan dulu merekalah bangsa Nabi. Daripada keturunan kalian lahirnya Muhammad, daripada keturunan kalian Bani Ismail lahirnya kalian Muhammad khataman nabiyyin al-amin, manusia yang paling mulia keluar daripada bangsa kalian. Tapi hari ini Nabi kata wailul lil arabi, celakalah kalian walaupun aku berasal di keturunan kalian. Sebagaimana yang saya sebut pada pertemuan yang lalu, ketika saya pergi umrah bulan hari raya hari itu, ketika saya berada di Jeddah City Tour, Jeddah Tower, Jeddah Tour di negara dan bandar Jeddah. Kalau tuan-tuan pergi tengok dekat laut dia tu, maka tuan-tuan rasa tuan-tuan duduk dekat pantai Cenang. Saya rasa macam nak buang jubah yang ada. Saya kata aku duduk kat Arab Saudi ke aku duduk kat pantai Cenang ni, dengan permainan api dengan perempuan dia, saya tak dapat nak gambarkan. Saya pergi tu sengit kopiah itu terak ustaz. Saya tak tahu, tuan-tuan yang bukan ustaz tak tahu apa yang sengit. Tercabutlah, kata cabut kopiah saya. Tu terang ustaz. Saya tak tahu, tuan-tuan pi ni mungkin tercabutkan belakang. Tuan-tuan jangan pi lah tuan-tuan. Kau nak pi tuan-tuan kena duduk belakang saya. Okey. Ustaz, tolong ustaz. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Alhamdulillah. Tak tengok rezeki. Itu benda yang berlaku yang Nabi kata bila saya pi tengok tuan-tuan, meremang bulu roma ni. Ya Allah, aku duk cerita tentang akhir zaman ni, selama ni teori. Sebab apa? Dalam kitab. Praktikal tak tengok. Bila pi tengok sendiri, ya Allah, ish,
patutlah Nabi mencelakakan. Punya dahsyatnya bangsa Arab, tuan-tuan. Pengalaman saya berbicara dengan pengusaha-pengusaha hotel, saya sebut benda ni dekat masjid mana tahu, Saudara Muhammad, salah satu poin dia, kebetulan dalam tu bos hotel ada tengah kuliah maghrib. Saya takut saya tersilap fakta. Antara bangsa dan guest customer yang paling teruk di Pulau Pinang, Hotel Batu Feringgi, tuan-tuan boleh pergi sembang dengan bos-bos hotel ni, adalah daripada guest Arab. Apa yang mereka buat, saya tak maulah cerita kat sini. Sandalah semua Muhammad, saya keluar kot kena tembok ni. Ustaz ni, Ustaz Maneh ni, mereka ada membongkarkan rahsia ke-Araban. Padahal Nabi dah cerita lama dah. Teruknya bangsa Arab adalah antara guest yang paling teruk di, kita kata di inilah, di Batu Feringgi. Antara contoh testimoni yang diberikan oleh pengusaha-pengusaha hotel. Okey, tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah. Okey, starting bangsa Arab ni kat mana? Cik Nabi kat sini tuan-tuan ah. Soalan dari Muhammad, Nabi Ibrahim alaihissalam. Okey, ni point kita. Okey, starting point kita. Nabi Allah Ibrahim disebut sebagai Ababul Anbiya, bapa segala segala nabi. Bila Nabi Ibrahim ni, Nabi Ibrahim ni tuan-tuan is around 2800 before century BC. Kalau kita sekarang BC juga, tapi before COVID. Before COVID. Tapi ni BC ya. Before BC ni bukan before COVID, before century, sebelum satu Masihi. Okey. Jadi macam mana nak tahu zaman Nabi Ibrahim dengan zaman kita? Macam mana nak cek tempoh beza masa zaman tuan-tuan? Tuan-tuan faham soalan saya? Macam mana nak kira zaman kita, tempoh masa, selang masa, beza jarak masa antara zaman kita dengan zaman Nabi Ibrahim? Macam mana nak kira? Plus nampak gaya memang semua SPM matematik semua fail. Saya tahu orang tengok muka tu dah. Ha? Okey, 2022. Campurlah. Soalan semua Muhammad. Kan ni sebelum Masihi. Sekarang kan kita dah Masihi. So beza kita dengan Nabi Ibrahim is around 4000 plus ataupun hampir 5000 tahun. Okey, tak apa. Yang ni fakta ni tak perlu hafal pun, tak naik periksa. Okey, muslim dan muslimat. Nabi Ibrahim adalah bapa kepada tiga bangsa sallallahu alaihi wasallam ataupun agama yang utama di dunia. Okey, dengar ayat saya. Nabi Ibrahim adalah bapa sallallahu alaihi wasallam kepada tiga agama utama dunia. Adakah bukan ustaz, Nabi Ibrahim bapa tiga agama sedangkan agama satu je Islam? Ha, dengar dulu dengar dulu. Dengarkan dulu penerangan saya. Jangan rakam, jangan ambil kat sini saja. Saya memang confirm kena fitnah. Okey. Nabi Ibrahim melahirkan, tuan-tuan, saya ringkaskan, Allahumma salli alaihi wasallam, nama anak Nabi Ibrahim namanya Ishaq. Okey. Ishaq bin Ibrahim alaihi salam. Daripada Ishaq lahir anak keturunan yang namanya Aish, Al-Aish dan juga Yaqub, dua beradik kembar. Sallallahu alaihi wasallam. Yaqublah. Yaqub. Aqaba Yaqubu, orang yang suka berjalan. Ni Yaqub ni berasal di perkataan Aqaba, orang yang suka berjalan malam. Berjalan dalam bahasa Ibrani, Nabi Ibrahim ni bangsa bukan Arab ah. Tuan-tuan, nabi-nabi Arab berapa orang? Nabi ada berapa orang nabi? Nabi ada 124,000 dalam kitab masyhur. Daripada 124,000 yang keturunan bangsa Arab hanya 4 orang. Okey. Bakinya tuan-tuan, starting daripada Nabi Ibrahim alaihissalam, jumlah nabi yang berketurunan Bani Israel ataupun Yahudi berjumlah 123,988. Pasal apa nabi banyak daripada keturunan Bani Israel ni, Yahudi? Dia macam sekolah. Sekolah mahfiz 100 orang pelajar dengan sekolah kebangsaan 100 orang. Cikgu yang diperlukan di mak tahfiz dengan budak, bilangan budak yang sama, mungkin tak sama. Sebab budak tahfiz kita kata budak yang mungkin boleh dikawal. Jadi 10 orang cukup jaga. Tapi budak SMK umumlah 100 orang pelajar tak cukup 10 orang cikgu. Walaupun bilangan dia sama, sebab apa? Mungkin tahap kenakalan, bukan jahat
kenakalan berbeza. Lagi ramai nakalnya manusia, lagi banyak penunjuk dan pendidik yang diperlukan untuk menunjuk dan mengajar manusia. Logik akal dia. Maksud dia, antara bangsa Arab dengan bangsa Yahudi ni, tuan-tuan, ketika itu, bangsa jenis Yahudi ni, antara kita kata bangsa dan manusia yang paling teruk di dunia. Bila hampa paling teruk, maka Allah hantar Nabi paling ramai dengan hampa, sebab hampa paling kurang ajar. Ini bangsa Yahudi. Sebab tu Nabi-Nabi paling ramai adalah bangsa Yahudi. Okey, balik cerita Nabi Ibrahim tadi, tuan-tuan. Ishak ada anak Yakub. Ishak dan Yakub. Daripada keturunan Aish ni, lahirlah tuan-tuan. Assalamualaikum Muhammad. Tuan-tuan boleh follow kan? Boleh? Okey. Keturunan Aish, lahirlah bangsa Rom. Rom ni siapa? Joe Biden. George W. Bush. Bill Clinton. Lagi? Assalamualaikum Muhammad. Sebelum itu, Barack Obama. Geng-geng ni lah. So, geng Rom ni adalah keturunan yang berkulit putih macam saya ni. Gelap siapa cik? Tak puas hati? nak tengok dekat ke? Nampak? Tengok jauh mana lah gelap. Okay? Nampak je kan? Okay? Tak apalah, ambil kat ustaz lah. Ustaz mana boleh kalah? Tak mau kalah ustaz. Okey. Rom adalah keturunan Nabi Allah Ibrahim AS. Pindah ke mana? Pindah ke Eropah. Daripada keturunan Yakub melahirkan bangsa Bani Israel. Assalamualaikum. Bani Israel, daripada Bani Israel ni lahirnya bangsa Yahudi. Okey. Boleh. Assalamualaikum. Okey, nampak ah? Ishak, Yakub. Assalamualaikum. Ini dari isteri pertama. Okey, tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah wa sallallahu alaihi wasallam. Okey, isteri pertama. Daripada isteri kedua, isteri kedua melahirkan Allah sallallahu alaihi wasallam anaknya Ismail. Daripada Ismail, tuan-tuan, lahirlah bangsa Arab. Sallallahu alaihi wasallam. Okey. Dalam riwayat Israiliyat, walaupun jarang-jarang dan kadang-kadang dibincangkan, tapi ada riwayat, tuan-tuan, isteri ketiga melahirkan bangsa jauh Madian. Anak dia, antara dia, saya sebut nama anak salah satunya, nak sebut panjang, Madian, salah satu anak kepada isteri ketiga yang namanya Keturah ataupun Konturah, yang melahirkan bangsa Jawi ataupun jauh, bermaksud jauh. Daripada Jawi inilah melahirkan bangsa Melayu. Assalamualaikum Muhammad. Ataupun bangsa timur, bangsa jauh. Tuan-tuan, highlight saya, cuba tengok keterkaitan antara empat bangsa yang wujud. Empat benda ni. So, siapakah mereka ni? Ni, kedudukan dan keadaan mereka ni, status sekarang. So, inilah yang akan bertarung dan berlawan menjadi peserta-peserta akhir zaman, yang akan berlawan bersama Al-Mahdi, yang akan berlawan akhir zaman. So, empat bangsa ni daripada jalur keturunan yang sama Nabi Allah Ibrahim. Seulang, Nabi Ibrahim melahirkan bangsa Rom, Nasoro, Kristian. Nabi Ibrahim juga isteri kedua anak isteri pertama lagi. Anak yang kedua, Sallallahu Muhammad, melahirkan bangsa Yahudi. So, agama Nasara, agama Yahudi daripada anak yang sama. Boleh faham? Sallallahu Muhammad. Yang kedua, bangsa Arab. Bila Nabi Ibrahim pindah ke Biwadin Ghairi Zain, melahirkan bangsa Arab, Bani Ismail. Cucu cicit Ismail melahirkan bangsa Arab. Dan yang ketiga, Timur. Sebab tu tuan-tuan, Allahumma salli alaihi Muhammad. Saya sebut sikit kat sini . Kenapa di Indonesia banyaknya golongan Habaib dan Habib? Muslimin dan muslimat rahimakumullah, Allahumma salli alaihi Muhammad. Sebelum saya terlupa, ketika mana bangsa Arab keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dihalau oleh Yahudi ketika tertubuhnya negara haram Arab Saudi pada 1932, bangsa-bangsa Arab keturunan Nabi ni, tuan-tuan, pemegang Arab Saudi sekarang bukan keturunan Nabi.
Siapakah keturunan Nabi terakhir yang pegang Arab Saudi? Namanya Syarif Hussein. Syarif Hussein ni dibuang dan dihalau oleh keturunan Bani Saud ke mana? Ke Jordan. Bila tanah tak cukup, mereka dihalau lagi. Dan ke mana? Dan mereka bergerak ke Senusantara. Dan yang berada di Indonesia antaranya adalah keturunan Ahlul Bait Syarif Hussein sallallahu alaihi wasallam, keturunan Hussein, anak cucu kita kata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anak kepada Sayyidatina Fatimah dengan Sayyidina Ali, maka lahirlah keturunan Bahabaid kat sini sallallahu alaihi wasallam. Boleh tuan-tuan? Jadi maksudnya kita dekat dengan Ahlul Bait, tapi main dengan puak-puak tertentu, semua geng-geng anti Habib, Habaib, Habaib ni semua tak layan. Kata kita, kita kata apa? Ada, kita dituduh sebagai pelampau Habib dan seumpamanya. Sedangkan Nabi kata, salah satu rukun untuk mencintai aku adalah mencintai keturunanku sallallahu alaihi wasallam. Bismillah dalam nama Rasulullah. Okey, boleh tuan-tuan? Okey. Empat benda ni Yahudi antara empat beradik. Saya sebut empat beradik lah. Rupanya antara kita bangsa Arab, Yahudi dan Rom adalah adik beradik tiri daripada moyang yang sama. Tapi perangai Yahudi ni walan tardo sallallahu alaihi Muhammad dalam surah Al-Baqarah, Allah kata apa? Ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum walan tardo ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Takkan redha dan takkan senang, takkan selesa, takkan duduk saja Yahudi dengan keturunan yang ada di dunia. Allah kata sallallahu alaihi Muhammad, Yahudi dan Nasara ni takkan redha pada kamu, takkan senang pada kamu sampai bila-bila, takkan puas hati dengan kamu sampai bila-bila. Pada 1909 ketika bumi ditadbir oleh Sultan Abdul Hamid II pada zaman Turki Utsmaniyah, Yahudi telah melancarkan satu gerakan virus, dan nama virus ni virus tikus. Menggunakan tikus sallallahu alaihi Muhammad, dan dibawa virus ni, virus ciptaan manusia. Dan siapa yang kena virus ni, dan dia target kepada orang agama dan pemimpin-pemimpin sultan yang berada di istana Yildiz. Tuan-tuan, ini bidang kajian master saya. Nampak macam confidence lah kan? Alhamdulillah, Allah izin. Ni saya cakap ni berdasarkan fakta dan kajian. Saya tak bawa lah kitab-kitab research saya tu. Sekat mana Allah izinkan yang saya ingat fakta ni, saya kongsi kepada tuan-tuan. Pada tajuk ni kena buat seminar sallallahu alaihi Muhammad. Kalau tuan-tuan ada pertanyaan untuk dibuktikan, saya bersedia untuk buktikan fakta-fakta sahih sallallahu alaihi Muhammad. Tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah. Jadinya bila Allah sebut dalil sahih surah Al-Baqarah, bukan dalil sahih, dalil qat'i, hadis sahih. Bila Allah kata Yahudi takkan senang hati, maka Yahudi tuan-tuan, apa yang Yahudi buat pada kiri kanan dia? Di sebelah kanan adalah bangsa Arab. Apa jadi dengan Arab hari? Habis. Idza fasada ahlu Syam la khairu fikum. Nabi kata apa? Selagi mana sallallahu alaihi Muhammad, Yahudi kan dah belajar dengan sejarah. Islam takkan jatuh selagi mana bangsa Arab tidak dipecah dengan divide and imperialism. Maka Yahudi buat apa dekat Arab? Yahudi melancarkan gerakan, dia panggil gerakan Allah sallallahu alaihi Muhammad, divide and m, mungkin ada lecturer sejarah kat sini, divide and imperialism, DE, pecah dan perintah. Zaman dulu mana ada negara-negara Bahrain semua tu kan, kita sebut sebagai semenanjung tanah Arab. Tapi hari ini dah terpecah, Kuwait, Bahrain, UAE sallallahu alaihi Muhammad. Dulu kita kata seketui semenanjung tanah Arab zaman Nabi. Tapi masuk sekarang tuan-tuan, negara Arab sudah pun terpecah dan dipecahkan. What is the objective? Dan di belakang dia adalah Yahudi. Sebab apa? Ketika kami nak masuk ke negara haram Israel 1948, Theodor Herzl, ni nama-nama penegak negara Yahudi, dia kata apa? Ketika kami masuk waktu dalam Palestin ni, kami terkejut. Kami ingatkan geng-geng orang Islam ni akan bangun menentang. Tapi ketika kami masuk negara haram 19 Mei 1948, bila 19 Mei masuk je, tak ada pun orang serang.
Negara Arab sibuk negara di tempat masing-masing. Nampak tak tuan-tuan? Liciknya Yahudi ketika mereka masuk ke dalam Palestin, semua negara Arab senyap membisu. Sebab apa? Sebab kepentingan ekonomi Arab dah dipegang oleh Yahudi. Dan siapa yang bagi pinjam, bank-bank dunia dipegang oleh Yahudi. Siapa berani lawan? Sallallahu alaihi Muhammad, habis kepentingan ekonomi bangsa Arab. Apa Arab? So divide and imperialisme yang dibuat oleh Yahudi. Sebab apa? Sebab dia tak mau adik-beradik tiri dia naik. Aku mesti, I am conquering the world. Maka Yahudi mesti menguasai dunia. Maka dia buat, dia pijak adik-beradik dia sendiri daripada keturunan Ismail ni. Adik-beradik tiri lah. Mak tiri kan? Yahudi, isteri pertama. Kita, bangsa Arab, isteri kedua. Maka dia pangkah siap-siap bangsa Arab. So dia pijak Sallallahu Alaihi Muhammad sehingga kan hari ni bila masuk dalam Palestin sepak terajang, tak ada siapa nak lawan. Muslimin dan muslimat rahimahullah Sallallahu Alaihi Muhammad. Okey, tu cerita tentang Arab. Rom pula, okey. Rom ni orang putih. Tuan-tuan, Sallallahu Alaihi Muhammad, Yahudi dan Rom ni nampak macam berkawan. Kan? Tuan-tuan, pada tahun 2000, ya, Rom melancarkan Y2K. Tuan-tuan ingat istilah dia Y2K? Ha? Ingat tahun millennium kan, 2000. Apa maksud Y2K? Kita kata ya, year 2000 lah. Kan? Year 2000. Tapi dalam kajian tuan-tuan akan jumpa satu istilah. Y2K adalah YYK. Y2K. Kita baca Y2000. Tapi hakikat dia sebenarnya adalah year to the Jesus Kingdom, ke arah tahun penguasaan pentadbiran Yesus. Maksudnya apa Yesus daripada? Yesus lah. Rupanya Rom dalam rancangan tahun 2000 dia tahu dah. Tahun 2000 ni fasa munculnya Nabi Allah Isa, yang turunnya Yesus. Dalam orang ahli kitab Rom mengatakan fasa 2000 adalah fasa akhir zaman. Ahli kitab Rom. Ahli kitab Yahudi pun dia melancarkan YMK, Year to the Messiah Kingdom. Maksudnya apa? Dunia ni ke arah pentadbiran, ke arah negara Dajjal, ke arah negara Yesus. Orang Rom percaya dunia akan dikuasai oleh Jesus Christ. Dan orang Yahudi percaya dunia akan dikuasai oleh Al-Messiah. Sallallahu alaihi Muhammad. So nak buat macam mana ni? Zionis Rom, Zionis ada dua. Zionis Kristian dengan Zionis Yahudi. Zionis Yahudi Kristian bantu Yahudi. Sebenarnya dia bukan bantu. Dia nak mempercepatkan munculnya. Okey, macam ni eh. Kenapa Yahudi ni Palestin sebenarnya ketika negara Arab Saudi di bawah Turki Utsmaniyah. Bila Turki jatuh, negara Arab terkontang-kanting. Dan negara Arab ketika itu berada di bawah Inggeris. Inggeris yang pegang negara Arab. Tapi pasal apa Yahudi masuk di Palestin tu? Sallallahu alaihi Muhammad. Rupanya tuan-tuan, Palestin kan di bawah Turki. Tuan-tuan boleh follow saya. Tajuk ni dia dunia sikit tak apa. Sesekali kita kena ambil tahu kat benda ni sebab tak ada masa dah. Sebab kita sampai ke fasa ni, tuan-tuan kena tahu. Ada orang tak minat, ni bukan sejarah, ini akhir zaman ni. So kita kena tahu ni nak buat apa, nak esok lusa Imam Mahdi nak keluar lah. So we have to know sebenarnya. Sallallahu alaihi Muhammad, hadis akhir zaman. Okey, ni bukan cerita sejarah, cerita akhir zaman. Tapi dia pembawakan tu seperti sejarah lah. Okey. Sallallahu alaihi Muhammad, kat mana tadi? Palestin dan Hijaz di bawah Turki Utsmaniyah. Hijaz ni siapa? Arab Saudi lah. Arab tak wujud. Arab Saudi tak wujud istilah tu. Hijaz Arab Palestin di bawah Turki Utsmaniyah. Wasiat Nabi. Bila Turki jatuh, sebab jatuh belakangnya Yahudi dan Inggeris. Bila jatuh tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala Muhammad. Cerita ni tuan-tuan kena follow saya pergi Turki. Baru saya sambung cerita ni kat sana. Itu pun kajian master saya juga. Okey, kejatuhan Arab Saudi, kejatuhan Turki Utsmaniyah sehingga lahirnya jatuh Turki ni antara dua kesan kedua, dua kesan utama, Arab Saudi tertubuh, Palestin jatuh. Itu kesan bila Turki jatuh. Tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah sallallahu alaihi Muhammad. Saya kata apa tadi?
Okey. Kenapa Inggeris memberikan Palestin kepada Yahudi? Sebab lagi cepat Dajjal muncul, lagi cepat dunia akan dikuasai oleh Yesus. Kan pelajaran kita, kan kita percaya, yakin iman kita bahawa yang membunuh Dajjal di Babul Lut ialah Nabi Allah Isa. Jadi orang Kristian Nasara ni kena bantu payut Yahudi cepat-cepat dapat negara. Sebab lagi cepat hangpa dapat negara, lagi cepat Dajjal turun, lagi cepat Dajjal turun, lagi cepat Yesus akan turun. Bila Yesus akan turun, we are the world, we are the champion, kami penguasa dunia. Sebab tu tuan-tuan nampak, Rom ni sebenarnya nampak macam lawan kawan, tapi sedang berlawan, tapi dia pun tak tunjuk. Ini penyakit Rom dengan Yahudi ni, cerdik dia, mereka bermusuhan dalam diam. Tu Rom dengan Yahudi. Tapi orang Melayu bila berkelih, dia bila berkelih orang Melayu ni sampai kemat, aku tak halai dunia akhirat. Itu Melayu. Nampak orang habis. Orang Melayu kalau berkelih, dia berkelih sungguh tujuh keturunan. Malu kita, kita kena belajar cara nak bergaduh. Pergi belajar kat Rom dengan Yahudi. Tak nampak bergaduh. Padahal sedang bergaduh ni. Soalan Lesi Muhammad. Depa akan bunuh Yahudi. Sebab apa? Sebab kami kan, ya, Nabi Isa akan bunuh Yahudi. So cepat-cepat kena bantu Yahudi. Biar depa menang dulu. Kita menang kemudian. Boleh faham tuan-tuan? Okay, Allahumma Lesi Muhammad. Okay, itu gambaran dia. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Allahumma Lesi Muhammad. Kat mana tadi? Nabi Allah Ibrahim AS. Okay. Nabi Ibrahim ni tuan-tuan muslimin dan muslimat, bapa kepada tiga agama. Saya ulang, so daripada sini lahirlah Kristian. Sekejap kita tengok kalau sempat macam mana agama Kristian terbina. Agama Kristian bukan agama Samawi. Siapa yang buat agama Kristian? Siapa yang cipta sebenarnya? Allahumma salli alaihi Muhammad. Yahudi. Okey, dan juga kita kata salli alaihi Muhammad Melayu dan juga Arab. Okey. So empat wajah utama dunia akan berlawan akhir zaman adalah keturunan yang sama di bawah Nabi Allah Ibrahim AS. Okey. Tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah, sallallahu alaihi wasallam. Saya ambil Nabi Ismail. Kat sini Point dia. Okey. Ketika Nabi Allah Ismail AS, tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah, sallallahu alaihi wasallam. Nabi Ismail ketika ini Mekah berada dalam keadaan okey. Mekah ketika ini, era ni Bani Jurhum. Mekah ketika ini sallallahu alaihi Muhammad berada dalam keadaan aman. Tanpa apa? Tanpa berhala. Okey. Mekah tidak ada berhala pada zaman Nabi Ismail. Saya ringkaskan tuan-tuan, muslimin dan muslimat rahimakumullah, sallallahu alaihi Muhammad. Selepas Nabi Ismail wafat tuan-tuan, daripada keturunan Nabi Ismail ni lahir empat keturunan. Okey. Nama dia Amyar, Iyad, Rabi'ah dan juga sallallahu alaihi Muhammad Mudhar. Ni anak cucu cicit keturunan Ismail. Saya ringkaskan, daripada Rabi'ah ini lahirlah keturunan Sa'ud. Dan daripada keturunan Mudhar, dan kita belajar kan, Salam alaika Allahu ya Adnani ya Mustafa ya Saf wa Tarrahmani. Itu adalah Adnani. Selawat Adnani, Adnani itu keturunan Mudhar bin Adnani. Keturunan inilah melahirkan keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya, my proof is apa yang saya nak share dengan tuan-tuan. Keturunan Arab Saudi dengan keturunan Nabi Muhammad adalah tidak bercampur. Walaupun memang daripada Nabi Ismail, tapi sebenarnya Nabi Muhammad dipelihara oleh Allah dan dia tidak ada kaitan pun hubungan susur galur darah dia dengan Bani Saud, Raja Saudi yang ada hari ini. So maksudnya apa? Yang memegang Arab Saudi hari ini bukan keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu Nabi mencelakakan bangsa Arab. Kalau keturunan Nabi, Nabi tak akan mencelakakan. Buktinya pada sini. Okey, ringkasnya tuan-tuan, Allahumma salli alaihi Muhammad. Tak tahu nak ringkas tak mana. Okey, saya nak cepat. Saya nak ringkas nak bagi tuan-tuan nampak macam ni. Habis Nabi Ismail wafat, salli alaihi Muhammad tuan-tuan.
sampailah tuan-tuan wafat Nabi Isa, Nabi Ismail ni di bumi Arab ketikalah satu Masihi. Okey, kita ambil kat sini. Satu Masihi. Apa berlaku pada satu Masihi? Tuan-tuan, siapa boleh sebut kat saya? What was happened on one the first of Masihi? Satu Masihi apa jadi? Satu Masihi adalah sallallahu alaihi wasallam lahirlah Nabi Isa. Okey, ini yang dikatakan celebration of the new year, sambutan awal tahun baru tu. So, satu Masihi Nabi Isa muncul sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, ibu dan ayah-ayah, ketika Nabi Isa muncul ni usianya 5 tahun. Apa antara mukjizat Nabi Isa? Turun makanan dari langit, hidupkan orang mati, boleh mencelikkan orang yang buta. Sallallahu alaihi Muhammad. Dan kenapa Nabi Isa, kepercayaan Yesus mesti disalib? Kenapa Nabi Isa disalib? Bukan Nabi Isa disalib, tapi mereka kan percaya yang salib tu Nabi Isa kan, walaupun Nabi Isa yarfa', diangkat ke langit. Kenapa disalib? Sebab Nabi Isa ni antara mukjizat dia, tangan kedua-dua bila digosok, sallallahu alaihi Muhammad, akan kekuatan mukjizat Nabi Isa bila kedua-dua tangannya digosok. Gosok je yang hidup, yang mati hidup. Gosok je makanan turun dari langit. Gosoknya yang buta celik. Jadi sallallahu alaihi Muhammad, maka ketika ini tuan-tuan, pada tahun 5 tahun, ketika pendeta Yahudi namanya Sanhedrin. Ha, ini cerita asal usul macam mana agama Kristian terbina dan tercipta. Pada Nabi Isa kan boleh bercakap ketika bayi. Surah Maryam, dalil qat'i jelas. Allah sebut sallallahu alaihi Muhammad, antara mukjizat Nabi Isa bercakap ketika bayi dalam surah Maryam. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Ketika pendeta ni siapa? Ulama Yahudi lah, namanya Sanhedrin. Tengah mengajar, tiba-tiba baby bercakap kat depan, angkat tangan. Baby. Umur 3-4 tahun. Bercakap, dia kata, apa yang Sanhedrin cakap ni? Hey, you are wrong. Itu bukan ajaran Nabi Musa. Itu ajaran sesat. Kamu ajar benda yang sesat. Seorang baby angkat cakap. Dahlah baby bercakap dan menyalahkan, melawan, membantah apa yang pendeta Sanhedrin sedang mengajar. Agak-agak apa perasaan tuan-tuan? Tercabar. Budak kecil kot. Sallallahu alaihi Muhammad. Ketika itu tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah, maka pendeta Sanhedrin telah melakukan fitnah kepada Nabi Isa. Waktu tu. Fitnah apa? Fitnah untuk membunuh Nabi Isa. Ha, ketika inilah tuan-tuan, nak cerita panjanglah. Cuma saya nak ringkaskan bahawa bila pendeta Sanhedrin tak puas hati dekat Nabi Isa ni, depa tak tahu tak akan jadi Nabi Isa, tapi depa kata budak ni mesti akan jadi benda, mesti akan jadi orang apa, istimewa. Dan bila besar nanti aku takut aku akan dilawan oleh budak ni. Macam Firaun lah. Kan Nabi Musa bercakap kan. Jadi depa nak bunuh Nabi Musa ni, Firaun nak bunuh Nabi Musa sebab takut Nabi Musa melawan Firaun. Tapi Siti Asiyah menyelamatkan Nabi Musa. Sama cerita dia sallallahu alaihi Muhammad. Jadi bila Sanhedrin tuan-tuan, dia yang melakukan fitnah ke atas Nabi Allah Isa alaihi salam. Bila kena Isa alaihi salam tuan-tuan, dia yang menukarkan pendeta Sanhedrin ni, kalau tuan-tuan belajar dalam sejarah sallallahu alaihi Muhammad, dia yang menukar kitab Taurat Nabi Musa kepada kitab Talmud yang disembah, yang dipegang oleh Arab Yahudi sekarang, Yahudi. So dia pada kitab itulah pendeta Sanhedrin yang mereka yang mencipta ajaran agama Kristian, yang melakukan penfitnahan kepada Nabi Isa agar Nabi Isa ditangkap, diburu dan dibunuh oleh seorang raja yang namanya Herodes ketika itu. Maka tuan-tuan, agama Kristian bina di celah ni. Sebelum ni Kristian tak ada. Ni zaman ni tak ada Kristian. Sallallahu alaihi wasallam. Okey, yang ada zaman ni, ketika start dari sini. Rom tu ni yang saya cerita tadi, belum Kristian lagi. Dia hanya bangsa Rom, sebab nama dia Rom. Tuan-tuan boleh follow, eh? Okey, tuan-tuan, sallallahu alaihi Muhammad, Nabi Isa diangkat ke langit pada usia 33 Masihi. 33 tahun. Muslimin dan muslimat rahimakumullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka 1 hingga 33 tahun adalah fasa dakwah Nabi Isa.
dakwah Nabi Isa bersama dengan follower dan subscribersnya, namanya Hawariyin atau Hawariyun, disebut dalam surah As-Saff. Okey, pengikut Nabi Musa namanya Hawariyin ataupun Hawariyun. 12 orang pengikut Nabi Allah Musa AS, Nabi Isa. Maka fasa ni disebut fasa dakwah. Okey, fasa dakwah. Assalamualaikum semua amat. Okey, bila fasa dakwah tuan-tuan, Nabi Isa diangkat ke langit pada usia ni. Langit ke berapa? Langit kedua. Bila diangkat ke langit tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimahullah sallallahu alaihi wasallam, maka ketika ini tuan-tuan, bumi ini sehinggalah 570 Masihi. Siapa boleh sebut kat saya apa peristiwa yang berlaku pada 570 Masihi? Siapa ingat? Ya? Siapa ingat malam ni tom yam kita? Jawapannya, hadiahnya. 570 Masihi apa berlaku? Kelahiran Nabi Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, poin saya tuan-tuan. Cuba tuan-tuan tengok pada selang masa di sini. Ketika Nabi Isa diangkat sehingga Nabi Muhammad lahir, apa berlaku bumi ini? Apa berlaku di bumi? Di sini maksudnya fasanya nehi kushnehi, ketiadaan nabi. Bumi ni tak ada nabi. Bila tak ada nabi tuan-tuan, sekolah tak ada cikgu. Rumah tak ada mak ayah. Jalan tak ada polis. Jadi bang. Raya Hindu ah. Masjid tak ada AJK. Suka hati mak bapak aku nak guna apa? Nampak tak tuan-tuan? Maka ketika inilah munculnya ajaran-ajaran berhala, ya Allah, Majusi, ya Allah, animisme, ya Allah. Munculnya ajaran pelik-pelik. Salahlah semua amat. Sebab apa? Sebab bumi tak ada nabi ni, maka bumi ni tandus kepada innaka laminal mursalin, petunjuk. Petunjuk tak ada. Siapa nak ajar? Siapa nak tunjuk? Siapa nak kata hak betul itu betul? Siapa nak kata salah-salah? Siapa nak kata haram? Tak ada. Semua halal. There are no haram. Everything is halal. Sehinggalah Nabi Muhammad lahir tuan-tuan. Ketika inilah sallallahu alaihi Muhammad, barulah bumi ni kembali bercahaya. Kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey tuan-tuan, saya nak tutuplah ni. Kelahiran Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, tadi saya kata apa? Kehidupan berhala bermula di sini. Sebab nabi tak ada. Okey, ketika nabi ada tuan-tuan. Okey, berlakulah dakwah Rasulullah. Okey, fasa ni dipanggil fasa dakwah Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fasa dakwah Rasulullah. Selama berapa tahun tuan-tuan? 63 tahun. Saya ringkaskan, sehinggalah pada usia pada tahun 622 Masihi, maka berlakulah kewafatan Rasulullah. Okey, muslimin dan muslimat rahimakumullah. Bila berlakunya kewafatan Rasul tuan-tuan, fasa selepas ini apa berlaku? Fasa selepas inilah yang menjadi tajuk utama kita. Tajuk dua tahun ni. Ni hanya bunga-bunga saja nak sampai ke sini. Ni tajuk utama. Nampak sangat kena sambung. Kan saya kata, setiap kali main kuliah masjid kompom tak habis punya. Itu marketing sebabnya. Okey. Fasa ini disebut fasa apa? Inilah fasa akhir zaman kita. Sallallahu alaihi Muhammad. Fasa akhir zaman duduk kat sini. Bila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat tuan-tuan, apa yang berlaku? Zaman ini diulang kembali. Ni, zaman ni dengan zaman ni was repeating. Apa maksudnya? Sama. Tak ada nabi, sesat, bergaduh, kecam, kata kat orang, sama menyaman. Zaman sini tak ada nabi, lagi kata kat orang, sallallahu alaihi Muhammad, pecah ke belah kepada apa? Akidah. Lepas tu akidah apa? Syiah lahir. Apa lagi? Wahabi. Habis dah aku malam ni. Habis dah ustaz, habis. Kena tahan dah kat luar tu lagi. Sallallahu alaihi Muhammad. Apa lagi? Qadariyah, Batiniyah, Fatimiyah.
Mu'tazilah, qasidah jalan dah. Ha tu nampak kain merapu tu. Nampak sangat lapaklah. Okey, kenapa tuan-tuan benda ni lahir? Yang pertama sebab Nabi tak ada. Satu. Yang kedua sebab dia, ingat tadi saya kata Yahudi tu, Yahudi dia menggunakan divide and imperialism. Tujuan dia apa? Islam takkan jatuh dengan senjata. Islam akan jatuh dengan perpecahan. Yang pertama, nak pecah umat Islam, kena pecah akidah. Okey. Bila pecah akidah, 73 pintu. Ustaz nyanyi pula, kena kecam pula ni. Sedangkan itu bukan lagu, itu adalah hadis. Cuma dinyanyikan dalam bentuk lagu oleh Datuk M. Nasir. Umat Islam terpecah kepada 73 akidah. Sedangkan Ahlussunnah wal Jamaah yang tinggal itu, Sallallahu Alaihi Muhammad, sebab tu hari ni yang ada yang saya sebut ni, ni baru yang saya, yang kita sempat sebut. Sallallahu Alaihi Muhammad, semua benda ni yang geng Syiah ni adalah poin yang akidah. Bila akidah tak sama, kumpul syariat, ibadah, fiqah, syariah, adab, semua tak sama. Kita akan berbeza pandangan bila akidah kamu tak sama. Nampak tak? Di belakangnya adalah Yahudi dan juga Israel. Inggeris. Ataupun Nasara. Antara dia tuan-tuan, contoh saya kata akidah, kita ambil contoh Syiah. Tadi nak stop dah. Naik balik. Dia. Siapa dah pengasas Syiah? Abdullah bin Sabah. Okey. Abdullah bin Sabah ni siapa? Yahudi. Sallallahu Alaihi Wasallam. Akidah yang kedua yang berada selepas zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada zaman 17 1700 adalah Muhammad bin Abdul Wahab. Okey, nama dia Wahabi. Alang-alang kena kecam baby. Okey, siapakah belakang Wahabi ini tuan-tuan? Yahudi dan juga Nasara, kita kata Inggeris lah. Nasara, Yahudi dan juga Inggeris, namanya Mr. Hamper, British Spy. Ini semua ni fakta sahih. Dan kenapa tuan-tuan, berlaku satu usaha jasad Nabi Abu Bakar Siddiq, Saidina Umar, pernah dibongkar untuk dibawa diubah ke Baqiah. Sebab tu peninggalan tinggalan Rasulullah sebahagiannya berada di Museum Tok Kapi Istanbul. Pasal apa tak ada dekat Madinah? Sebab kalau tidak kena kerajaan Turki Utsmaniyah, maka bangunan Nabi dah habis kena. Kenapa? Ni geng-geng ni lah ni. Ni terutamanya. Dua geng ni. SW. Untuk mengurangkan dikecam, kita gunakan bahasa kod rahsia SW. Boleh? Ustaz, tak takut kah? Buat teruk ya. Okay? SW ni menyebabkan barang Nabi telah dicuri dan jasad Nabi pernah nak dikasari serta dicuri. Maka Sultan Abdul Hamid II, dia buat rail kereta api daripada Turki Istanbul. Tuan-tuan pi dekat Madinah, tuan-tuan bagi tahu kota Arab tu kat Mutawif, pi dekat Museum Ambariyah. Tuan-tuan akan nampak museum dan juga rail stesen kereta api Madinah yang sangat unik. Tak sama macam binaan di Madinah, tapi seolah-olah tuan-tuan berada di Turki. Depan Museum Ambariyah, tuan-tuan nampak masjid Turki di Madinah. Blue Mosque tu macam Blue Mosque kan, Masjid Madinah kan dia ada, dia ada Masjid Arab kan, Haramain ada trademark dia. Tapi tuan-tuan pi Museum Ambariyah, tuan-tuan jumpa satu museum yang masjid tu tak sama design dia di Madinah. Seolah-olah tuan-tuan berada di Turki. Dan namanya Masjid Turki, depan Museum Ambariyah. Bukan museum, sorry. Sekarang jadi museum. Dulunya adalah stesen kereta api. Kereta api inilah yang digunapakai oleh Sultan Abdul Hamid II pada 1876 sehinggalah 1909 diangkut bawa rambut Nabi, jubah Nabi, jubah anak Nabi, dibawa manuskrip, tongkat-tongkat Nabi daripada Madinah ke mana? Ke Istanbul untuk diselamatkan daripada cubaan Syiah dan Wahabi. Sebab bahayanya pengaruh Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuan-tuan, kat mana nak stop kat mana ni? Okey, saya stop sampai kat sini saja. Akidah Allahumma Salli Alaihi Wasallam. Maka akidah umat Islam sekarang dipecah, di divide dan di imperialisme kan. Sebab tu, tuan-tuan, kenapa Melaka jatuh?
pada 24 Ogos 1915 sebelah, tujuannya bukan nak, bukan kerana emas, bukan nak bolot apa rempah ratus. Dalam buku sejarah Portugis, Alfonso de Albuquerque mai Melaka sebab emas. Tu semua tu poyo semua. Atas kertas. Hakikatnya adalah divide and imperialisme, misi untuk mengkristiankan tanah Melayu. Dan setelah Portugis pi, tuan-tuan, yang kekal sampai sekarang, sekolah, mantega, kereta, itu semua bahasa Portugis. Dan kita guna. Saudara-saudara semua, dan hakikatnya sebenarnya roh penjajah masih bersama kita. So layakkah kita merdeka? Oi, tiba-tiba tajuk masuk tajuk merdeka. Sebenarnya kita tak merdeka bagi saya. Sebab kesan-kesan, sebab tu Portugis tinggal, sistem dia tinggal. Jasad dia pi, sistem dia tinggal. Minta maaf cakap, sistem pendidikan kita sebahagiannya adalah dipengaruhi oleh sistem Portugis. Contoh St. John. Portugis. Kerana benda ni sensitif nak sebut, sebab saya pun di bahagian pendidikan. Tu tanya saya, saya antara benda pertama yang saya akan hapuskan, oi, manifesto. Okey. St. John bagi saya tak perlu wujud sebab kita dah ada PBSM. Sebab itu adalah St. John tinggalan Portugis. Kenapa perlu mengangkat lagi figure-figure penjajah jika mengaku kita negara merdeka? Nampak tak? Sebab tu Portugis pi, dia tak kisah pun. Belanda pi, tak kisah. Sebab apa? Roh mereka masih bersama kita. Sebenarnya hakikatnya kita masih dijajah. Muslimin dan muslimat radhiyallahu anhu sallallahu alaihi wasallam. Maka kembali kita ke dalam rancangan perbincangan kita, insyaAllah. Sebenarnya apa yang berlaku sekarang, tuan-tuan, sallallahu alaihi wasallam. Okey, saya nak tutup kat sini ya. Zaman Nabi Ibrahim, yang lawan dia Namrud. Nampak tak? Okey, yang lawan Nabi Ibrahim adalah Namrud. Okey, saya penutup dia kat sini, tuan-tuan. Cuba tengok keterkaitan. Kita sedang mewarisi musuh akhir zaman. Okey, saya tutup kat sini. Ketika Nabi Ibrahim, musuhnya adalah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Ibrahim musuhnya adalah Namrud ataupun Namrud. Sallallahu alaihi wasallam. Fasa Nabi Musa alaihi salam, siapa musuhnya? Keturunan Namrud. Nama dia Firaun. Okey, sallallahu alaihi wasallam. Dia mengaku Tuhan. Ana rabbukum al-a'la. Ini pun mengaku Tuhan juga. Okey. Fasa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, fasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya ringkaskan, tuan-tuan. Siapa yang lawan keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Okey. Pada zaman Muhammad kita ada Yahudi. Okey, kita sebut nama tu ya. Namanya Rothschild. Rothschild ni siapa? Bapa pemegang Bank Dunia. Dan dia adalah keturunan Firaun dan juga Namrud. Itu zaman Nabi. Selepas zaman Nabi tak ada. Kini 2022. Sebut tu weh. Bagi takut sikit. Siapa yang sedang melawan kita ni? Siapa musuh kita? Musuh kita adalah keturunan daripada Namrud, Firaun, Rothschild yang namanya Illuminati ataupun Freemason. Apa maksud Freemason? Mason bermaksud tukang batu. Free bermaksud bebas. Tukang batu yang bebas. Dulu depa tukang batu yang tidak dibayar gaji kepada Firaun. Ni zaman ni. Bani Israel lah. Yahudi ni lah Bani Israel. Daripada Mason inilah sebenarnya Allah sallallahu alaihi wasallam adalah perserpihan daripada Zionis. Depa dulu kerja dengan Firaun, tak puas hati sallallahu alaihi wasallam lari ikut Nabi Musa. Bila selamat Nabi Musa bawa, depa tak mau follow, depa bawa diri. Keturunan inilah yang lahirnya kami nak buat dunia ni tak ada Tuhan. Maka macam mana nak buat? Kamilah tukang batu yang nak bebaskan diri daripada sebarang pemahaman agama. Maka kita sebut sebagai Freemason. Dan sekarang Freemason ini yang sedang berjalan dalam negara, dalam pemimpin, sultan, semua ada roh-roh Yahudi, Firaun, Namrud. Maka sebenarnya kita mewarisi proses penentangan dan peperangan sejak zaman Nabi Ibrahim lagi. We are sharing the same enemy from the same generation. Jadi sekadar itu yang dapat dikongsikan, tuan-tuan. Allahumma salli ala Muhammad. Mudah-mudahan apa yang saya share ni memberi satu kekuatan dan persiapan kita
untuk kita menghadapi hari kemudian yang penuh menguji keimanan. Sallallahu alaihi Muhammad, kalau ada ruang dan peluang, mungkin kita akan sambung sikit lagi. Sallallahu alaihi Muhammad, bagaimana nak buat ni kita kata hari akhir zaman ni, okay, kita berada di fasa akhir zaman, dan macam mana nak berhadapan dengan musuh. Kita nak kenal siapakah musuh kita yang sebenar dan siapa yang sepatut kita lawan. Bukan hampa duk lawan sesama, beza fahaman. Ini kata bid'ah. Satu kata bid'ah, bukan masa dia. Hampa tahu tak musuh hampa siapa? Hampa tahu sepatutnya hampa kecam siapa? Hampa dibunuh siapa? Hampa lawan siapa sepatutnya? Kita lah ni tak kenal musuh. Hak sepatutnya hampa kawan, hampa lawan. Yang lawan, kawan. Yang ni yang jadi Islam kau jatuh. Salam alaikum Muhammad. Yang terbaru, nak beda. Yang hari tu, crack house. Kita sebut sikit. Salam alaikum Muhammad. Penutup dia. Kan berlaku proses apa? Peristiwa penghinaan Islam secara terbuka. Okey, tuan-tuan tengok ha? Yang menghina Islam, kejadian crack house tu siapa? Orang Islam. Yang menonton siapa? Orang Islam. Yang menjadi penganjur tempat crack house tu siapa? Orang Islam. Sallallahu alaihi wasallam. Yang mendakwa dia ke mahkamah siapa? Orang Islam. Yang membicarakan kes tu orang Islam. Yang menangkap dia orang Islam. Yang melepas dan membebaskan dia, walaupun pertama dengan jaminan, lepas tu tanpa bebas, tanpa jaminan, lepas tu sekarang dibebaskan, siapa? Orang Islam. Yang melepas dan membebas orang Islam, yang tepuk tangan siapa? Macam ni je kau Islam. Oh, hampa boleh hina, hampa tangkap, hampa bebas. Oh, Islam macam ni rupanya. Itu kesimpulannya. Rendahnya nilai agama. Acah-acah street, acah-acah, kita kata apa? Macam acah-acah syadid. Islam ni konon-konon macam tegas lah, tak boleh menghina. Tiba-tiba, hampa tangkap, lepas pasal apa? Nampak tak? Lelah kesan dia tertampar pada pipi sendiri. So, hak bukan Islam tengok, macam ni je orang Islam. Konon. Konon berjuang, konon, konon. Semua kita ni konon je. The real pejuang tu tak tahu Islam kita di mana. Ini yang saya malu sebenarnya, masalah semua. Dan saya takut benda tu terbalik, berbalik pada saya. So, kita ni Islam kat mana ni? Kat mana kita nak letakkan? Aku ni Islam betul ke ni? Kalau macam tu pun kita tak boleh handle. Habis. Kita kata dulu berlawan sebab tak ada kuasa. Sekarang dah ada kuasa. Buatlah sesuatu kan. Tak boleh. Jadi takut dia terkait dengan politik. Walaupun kita tak ada niat macam tu. Jadi takut ada kaitan. Jadi bahaya sebab kita bukanlah penceramah politik. Tapi kok mana pun tak boleh lari. Kan kita rasa sedih. Sallallahu alaihi wasallam. Jadi sedangkan umat Islam sedang dipijak, disepak. Tuan-tuan, minta maaf salah silap. Mudah-mudahan Allah berikan saya kekuatan dan hidayah untuk kita teruskan meneruskan kehidupan ini dengan penuh SOP Allah Azza wa Jalla. Apa yang Allah buat, apa yang Allah suruh, kita tunaikan. Dan apa yang Allah suruh, kita pujuk diri untuk suka. Itulah maksud takwa. Takwa bermaksud apa? Pujuk diri untuk suka apa yang Allah suruh. Bukan hanya buat, tapi suka. Minta maaf salah silap. Aku liqaulah hadha wa astaghfirullahaladzim liwalakum. Wabilahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, istimewa untuk malam ni, seperti yang dijanjikan, tak janji pun, saya ada bawa sedikit produk. Okey. Oh, nak menega punya. Bukanlah menega sangat pun, saja sebagai tanda kenang-kenangan. Okey, ada sedikit saya nak tinggal untuk masjid juga satu lagi. Saya ada bawa satu produk terbaru, produk saya namanya Sweet Perfume. Produk dia perfume lah. Yang daripada okey, daripada diri saya, produk saya sendiri dengan izin Allah Azza wa Jalla. Perfume, dia bukan minyak atar, dia perfume. Okey, jadi tuan-tuan boleh, Sallallahu alaihi wasallam, boleh check lah, boleh tengok kok-koklah berkenan di hati di masjid, di anjung masjid selepas insya nanti. Sebotol RM15, dua botol RM20. Istimewa. Sebab sebahagian pembelian tuan-tuan, saya infakkan kembali sebahagiannya kepada surau sekolah saya di Balik Pulau dulu. Okey, minta maaf sekali silap. Aku lagu hada wa astaghfirullahalazim li wa lakum. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.